di YouTube channel Elang Studio. Yang banyak. Lagi. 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 Dia. Dulu. Duduk lagi, duduk. Habisin nasinya. Dek, baru kita main. Enggak. Yo. Habisin. Sayur. Habisin. Enak kan sayur tuh? Hai. Oh, selesai. Lagi. Enak. Habis kok.
ngadapnya kayak gitu. Ngadap ke abang itu. Patut dong, sayang. Nah, langsung segini deh lah. Oh tidak, segini deh lah. Nah. Ini satu cukup lagi. Jadi satu suap lagi. Dia makan iya belum? Makan, yo. Asyik, asyik, asyik. Belum makan. Makan lagi. Singkong kau nih. Ini. Apa lagi belum? Udah lah. Adek. Aduh. Adek, minta. Adek, hoi. Jangan ke sini pak. Iran dah. Irandi. Iron. Numi. Adek. Sudah bibi. Tangan aku sakit. Orang mau minta apa hebat. Dua albiha hatta. Mau nanti dimakan mana? Seribu kan? 15.000. Di mana belinya? COD lah. Ini habis ya yuk ini. Ini yang berapa? Nah, itu di situ. Ini. Sini. Dira. Hei. Ini saya berapa? Atau 2.000. 1.000 ya?